Sidang Kemuncak Perniagaan Antarabangsa Selangor atau SIBS 2021 buat pertama kalinya akan dianjur secara hibrid pada tahun ini dalam usaha membendung penularan pandemik COVID-19. Dan Ketua Pegawai Eksekutif Invest Selangor Berhad atau Invest Selangor, Datuk Hasan Azhari berkata, acara yang bakal berlangsung pada 7 hingga 10 Oktober ini akan diadakan secara fizikal di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur dan secara maya menerusi Portal Selangor-Business-Hub Dot My. SIBS 2021 meliputi keseluruhan 6 acara utama termasuk 2 komponen baharu iaitu Expo Taman Industri Selangor Spark dan Expo Antarabangsa Selangor Medic. SIBS 2021 will continue its role as the regional premier summit for local and international industry players to convene and explore the great potentials of the local as well as the regional market. Dalam pada itu, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor, Datuk Teng Chang Kim berkata, kerajaan negeri komited untuk terus memperkukuhkan kedudukan Selangor sebagai negeri yang progresif dan membangun di Malaysia selain hasrat menjadikannya hub perdagangan global pada masa akan datang. This is reflected in Selangor's investment performance for the year 2020, whereby Selangor topped the list of the best investment destination in Malaysia again, with total approved investment amounting to 38.7 billion ringgit. SIBS 2021 menyasarkan untuk menerima kehadiran delegasi daripada 24 negara dan keseluruhan 15,000 pengunjung dalam tempoh 4 hari persidangan.